Apakah hukum suami mati, isteri keluar rumah dalam iddah? Ha, rupang ni memang suka berjalan. Bukan suka jalan je, gila berjalan. Faham tak lagi? Ha, berahi sungguh jalan. Kalau Terengganu tu, kalau siapa bas rombongan dari Kedah. Tengok pelik bas tu kan? K tak? Kedah lah. Nak, takkan Colorado. Nah, dah K. Turun perempuan je 30. Laki-laki 6 orang. Kedek-kedek pasal payang. Main mana makcik ramai ni? Lah, dah oi dah lu ustaz ni. Ustaz apa abang? Orang perempuan ramai sungguh. Dia berahi berjalan. Dia kalau boleh tidur di kedai, tak apa. Tak balik. Orang perempuan sama je. Kedah, Terengganu, Johor. Nyakit sama. Dia suka berjalan. Betul tak? Tapi sebab itulah jadi suami, jangan duk larang sangat. Nabi pesan lah kan tak? Orang perempuan, jangan larang belaka. Jangan biar belaka. Kalau biar belaka, tidur dengan keling. Kedai tak balik dah. Tidur dalam kain gitu. Faham? Jadi, ada yang kita bagi dia berjalan. Ada yang suruh duduk rumah. Jangan nak kita lebih-lebih sangat. Siapa tak boleh keluar langsung. Faham? Sebab Nabi dah pesan. Faham tak? Maka khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu ialah yang baik dengan isterinya. Yang baik dengan isteri bukan jenis kurung isteri. Faham? Dibenarkan juga. Ya. Nah, tapi bukan semuanya. Nah, ha, itu jenis perempuan. Maka di dalam iddah, dia kena beriddah dan berihdad, berkabung. Lama mana Allah kata, ya tarabbas nabi angpusihinna arba'ata asyara wa asyara, selama 4 bulan campur 10 hari. 1 bulan ada 30, kalau 4 bulan kali 4 120 hari. Campur 10 130 hari. Ingat dah orang perempuan mati laki lah. Yang mati laki, kalau mati bini tak apa, kahwin selalu dah. Faham tak ke? Neh? Ha. Mati laki, awak ni muslimah, janda ni tak boleh keluar rumah 130 hari. Bukan makruh, haram keluar. Faham? Bukan makruh keluar dah, haram keluar. Ha. Tak boleh keluar langsung. Boleh. Yang tidak dapat dielakkan. Contoh sakit. Faham? Ha. Bolehlah keluar, neh. Kalau sakit nak pergi hospital, nak pergi klinik, nak cek berdarah gigi ni, boleh keluar rumah. Faham? Ha. Atau dia ni jenis jual kangkung kat pasar pagi-pagi. Tidak tak ada duit nak belanja, boleh bawa kangkung pergi jual. Tak boleh singgah di mana-mana. Takut balik nak lama nak main papan gelongsong. Ha, tak boleh. Faham? Haram. Awak hanya maaf yang perlu saja. Nah, atau tergeliat kaki, pijak sabun dalam bilik air je rebah terlentang. Tergeliat kaki nak pergi rumah Tok Mudin. Boleh. Faham? Ha. Lagi apa lagi boleh keluar rumah? Rumah terbakar. Faham? Rumah terbakar, api nyala dah. Bomba kata keluar, keluar. Oh, perempuan kata, tak boleh, ustaz kata tak boleh keluar. Duduk sini, mampus hang dalam tu. Tak? Ya, biar reti sikit. Yang mana haram keluar, perempuan yang mati suami 130 hari. Keluar pergi pasar malam. Keluar nak pergi shopping komplek. Keluar nak tengok pantai Belaka, lama tak tengok laut. Faham? Keluar nak tengok temu menantu, orang bertunang. Tok Wan saudara sunat sekali lagi. Ha, tak boleh. Semua tak boleh. Faham tak ke? Ha? Ha. Dah kalau nak pergi jalan-jalan, puas sangat duduk rumah. Ulama' jawab, boleh pergi rumah jiran sahaja. Ni ulama' sebut, saya kopi ya. Ha, saya bukan ulama' pun, cak ayah. Faham? Ha, boleh pergi rumah jiran. Ada ulama' kata boleh pergi tu malam sahaja. Ada ulama' kata siang boleh. Tapi rumah sebelah saja. Jangan hujung kampung. Faham? Ingat tak? Ha. Ni kita lelaki baru mati 4 hari. Mak ni mak tu pasak malam bergedik punggung. Oh, nak pergi jagung bakar. Nak? Ha. Orang tak pakai mana dah hukum ni. Soalan seterusnya.